Hai, Assalamualaikum. Okay, so hari ini saya nak berkongsi mengenai Google Slides. Tapi sebelum tu kita patut tengok satu website yang sangat menarik, iaitu slidesgo.com. Di sini ada sangat banyak template-template Google Slide yang dah perfect dah. Mengikut color yang kita nak, mengikut style yang kita nak, mengikut genre yang kita nak. Contoh, kalau kita nak ambil education, kita boleh klik saja. Dan kita boleh pilih yang mana sesuai, mengikut umur ke mengikut subjek, okey? Katalah saya pilih yang ni. Okay, so just klik dan gunakan Google Slide. Lebih bagus daripada PowerPoint. Memandangkan dia online, kita boleh terus akses daripada Google Drive di mana-mana, di komputer mana-mana, semualah. Okay? Alright, make a copy. Dan once kita dapat buka, terus rename. Itu first step lah. Okay, yang saya suggest. Supaya mudah untuk kita retrieve semula. Pastikan tajuk kita tu clear supaya nanti tak terconfuse sebab dah terlampau banyak slide, terlampau banyak kelas, terlampau banyak lesson kan. Jadi, awal-awal ni lagi kita dah make sure yang tajuk-tajuk slides kita semua sistematik. Okay? Nanti insyaAllah dalam lesson Google Drive, saya akan perincikan lagi. Okay, so boleh rename sejarah tingkatan 1, topik 1 misalnya, atau masukkan tarikh ke kan, nama topik ke, terpulang, okay? Okay, sebelum kita telitikan feature-feature dalam Google Slides, kita nak tahu lebih lanjut pasal Slides Go tadi, template yang kita dah pilih tu, okay? So, macam saya kongsikan tadi, template tu memang dah cantik dah daripada segi font dia, daripada segi layout, infografik. Hampir semua benda wajib ada. Contohnya cover. Memang apa template kita pilih pun dia dah siap cover. Dia dah siap table of content kadang. Okay. Ada juga code macam ni. Okay. Walaupun kita pilih medic punya version ke, maths ke, science ke, hampir sama. Semua akan ada. Okay. Lagi ada juga macam timeline. Macam ni misalnya. Okay. Ada diagram, ada table, okay? So mudah untuk kita nak gunakan. Okay, jadi basically mana yang kita nak guna dengan lebih daripada satu, kita just duplicate lah. Kita right click dan duplicate slide tersebut, okay? Okay, katalah kita nak share banyak table kan, so kita duplicate beberapa. Jangan guna yang ori saja, nanti hilang yang hilang copy lah. So kita copy siap-siap. Okay, right. So kita ada table ni, dah ada 3 dah copy. Okay, katalah mana kita tak perlukan. Contoh yang ini, slide ni kita tak perlukan. Kita dah decide. Kita delete je lah. Right click dan kita delete. Okay. So, katalah yang ni, kita boleh delete je. Okay, yang ni pun kita tak nak guna. Kita delete. Alright. Okay, yang bagus juga pasal slidesgo.com ni, bawah dia akan ada banyak resources. Contohnya ikon-ikon, gambar-gambar macam contoh map ke, diagram-diagram ke yang kita boleh copy paste kalau perlu. Okay, misalnya macam ni. So katalah kita perlu gunakan diagram ni, kita just klik je mana yang kita nak. Lepas tu kita copy dan kita tapik pada page yang kita nak guna tu. Katalah kita nak gunakan dia dekat sini. So kita paste lah. Okay, dan kita change balik lah dia punya format color. Color code pun dia ada fungsi kat bawah tu. So kita tukar ikut color yang kita nak. Okay, katalah kita tak nak yang ni, kita nak gunakan yang ni. Alright. Okay, so bawah ni ada sangat banyak pilihan. Diagram, table, charts. Okay, so kita boleh guna. Once kita dah tapek apa yang kita nak, macam ni kan, gambar-gambar ikon semua ada. Kita boleh pilih satu-satu. Copy je lah. Once kita dah siap semua slide kita boleh delete yang mana kita tak perlu. Contoh macam ni, dah habis guna kan, dah tak perlu, kita delete lah slide-slide tersebut. Ni kita tak nak. So kita select dan kita delete setiap yang kita tak perlukan supaya kita dapat finalize slide kita. Okay. Okay, jadi saya dah delete semua. Inilah hasilnya. Saya ada beberapa slides. Terima kasih.